bersama menembus segala dugaan. Selesai sudah konsert pertama untuk Gegar Vaganza musim yang keempat. Kita bersama dengan Liza Hanim. Katanya beliau demam dan batuk-batuk juga untuk konsert pertama ini. Tapi kita tengok memang satu persembahan yang bagus. Menurut kata juri, komen sedikit persembahan pada malam ini. Bagi saya, persembahan malam ni sebenarnya dia macam challenging sikit. Pasal itulah kata kadang-kadang sekarang tengah musim memang musim orang demam, orang batuk semua, but itu tidak boleh dijadikan alasan lah kan. Jadi saya walau macam mana pun keadaan, saya kena bagi all out juga. Alhamdulillah hari ni pada konsert malam konsert saya rasa better. Saya rasa macam syukur sangat pasal dah nak live kan. So saya tak nak hampakan harapan peminat juga nak tengok saya menyanyi setelah sekian lama. Jadi alhamdulillah berpihak pada saya lah. Allah pun dah memudahkan urusan saya pada hari ini dan saya harap peminat semua terhiburlah dengan persembahan. Walaupun hidup ada kekurangan, bukan kehendakku. Komen juri pula yang boleh diguna pakai untuk malam ini. Pada tu sebenarnya saya nak kejar semua juri juga. Pasal hari ni tak banyak komen yang diberikan live tadi. Jadi saya nak kejar Ibu Hetty, saya nak kejar Datuk Ramli semua untuk dapatkan apa sebenarnya insight diorang daripada persembahan ni untuk kegunaan saya pada persembahan-persembahan yang akan datang. Pasal semestinya ada perkara yang kurang yang telah saya lakukan. Jadi itu saya nak kejar, tapi nampak macam sibuk je tu. Kita tunggu. Konsert pertama kita dah nampak dari segi sambutan penonton, standing ovation yang diberikan dan juga tepukan gemuruh yang diberikan. Antara yang mendapat perhatian adalah Liza Hanim. Harapan daripada peminat sendiri bagaimana? Harapan diorang tinggi pada saya dan saya pun akan cuba sedaya upaya saya lah, kerana mereka nak sangat tengok saya kembali menyanyi dan saya pun dah kembali menyanyi berada di pentas Gegar Vaganza kerana mereka. Jadi saya akan gunakan semangat yang diorang bagi ni untuk saya push lagi ke depan nantilah. Dilengkapi dengan satu persalinan yang elegan, glam. Ya. Boleh ceritakan sedikit lah. Ini busana ni sebenarnya pasal ini minggu pertama kan. Kadang-kadang ada orang kata alam minggu pertama tak payah nak glam-glam sangat. Tapi sebenarnya pasal minggu pertama ni macam debut. Saya dah berapa lama tak membuat persembahan secara live kan. Jadi bila saya nak muncul tu, saya nak biar nampak dan terus terserlah lah. Jadi persalinan saya pada hari ini, busana ini disediakan oleh Jimmy Couture. Konsep dia macam ball gown biar dia nampak. Jadi saya punya persembahan, kebetulan pula saya pun tak apa sihat, so saya just stand still because lagu saya tu memang lagu yang very big kan. Dia tak perlu banyak sangat movement, jadi dia memang kenalah dengan konsep dia. Okay, kita dah tengok ada lagu, ada lagi. Untuk minggu depan kita nak nyanyi lagu apa untuk Liza Hanim? Saya tadi nampak Francisca Peters, saya dah macam duk-duk macam Nyanyi lagu ni? Saya tak pernah nyanyi lagu ni, tapi saya suka. Aku hanya pendatang because tak pernah. Memang saya biasa nyanyi lagu sekadar di pinggiran kan. Jadi tapi bila saya nampak nama Francisca Peters, of course saya macam, adakah itu untukku? Rezeki saya. Kita nak try test sikit je. Okay. Serak. Okay. Ku mencari kembali pohon hijau dan rindang, di situlah kita berteduh. Kita
kita nak tengok lagi. Tunggu minggu depan ya. Kata-kata akhir kepada peminat-peminat, penyokong-penyokong Liza Hanim yang datang pada malam ini menyaksikan konsert minggu pertama. Team LH, you rock man. You all ada kat sana tadi. Saya naik atas stage, you all dengan jeritan, you all memang memberi semangat kepada saya dan juga kepada penonton di rumah yang memberi sokongan kepada Team LH. Terima kasih banyak-banyak. I know you all memang memberikan sokongan yang tidak berbelah bagi, dan keep on watching Gegar Vaganza sampai akhir. Pasal kalau you all tengok sampai akhir, insya-Allah saya pun ada sampai akhir. Yang penting peminat Liza Hanim turut juga memberi sokongan kepada peserta-peserta lain. Itu yang bagus. Positif sangat korang semua. Sangat supportif. So kepada anda jangan lupa untuk saksikan konsert Gegar Vaganza minggu yang kedua, minggu depan bersama dengan Liza Hanim dan juga semua peserta-peserta. Kita ucapkan good luck kepada Liza Hanim. Alright, thank you for watching. Subscribe, jangan tak subscribe. Tahun sudah berdua bersama menembus segala